Yo, kita masih lagi berada di sungai. Sungai apa? Sungai Triang. Sungai Triang. Okey. Orang 1 2 3 4 5. 5 kita set. Hari ni. Dicari Lais. Lais. Lais, di mana kau? Tengok. Kau sana memang port ni port baik mancing. Tapi kita orang masih kumpau, orang tengok lah sekejap lagi macam mana. Tak ada tepi ni. Macam biasa kumpau itu pasti. Kumpau itu pasti sebab pun ni ada. Hasil belum pasti. Tapi kalau candong, confirm ada. Haa, confirm. Candong best? Haa, candong memang best. Confirm ada. Okey, teknik apa yang Pak Man gunakan sekarang? Panjang. Hari ni untuk naik di candong. Apa kaki ni dia punya ni? Ni mau berapa? 15 eh? Apa nama? 15 kaki. 6 kaki 3. Teknik biasa teknik ni kita guna untuk kat tebing kan? Tebing. Payu. Payu. Tapi ni kita main kalau nak try lah. Sekali lari ada, dia tu kita main mempas. Alah pakai peron tampung je. Kita test. Alah mancik suka-suka je pun ni. Ramah lah macam nak tampung kat. Shortcut eh. Sebelum sana kita boleh masuk ke sana? Sana boleh ikut tapi orang asli biasa masuk ke. Tapi jalan kau tu. Jalan ke kampung dia, dia orang tahu. Tapi nak mari sini. Tengok sana pun. Naik drone nanti, naik dekat. Kita mengintai dengan drone. Dia meriah juga orangnya. Tapi ikat. Nanti kita cari. Ini lah guna bagus saja. Kita tengok. Kalau di budi sini pasang kemo. Tapi kena jaga budak tepi lah. Kalau takut dalam ni kat tepi ni kan. Sini taklah dalam tapi hanyut jugalah. Ada yang dalam. Okey, kalau ada ikan depan kita update. Okey. Kita pilih port lain. Okey, stay tune on Pony Channel. Bye. Yeah. Hey. Hey. Kita berada di spot kedua. Tengok masih ada ke tak hasil. Spot tadi kita tukar. Kita tengok feeling. Ini port. Weh, batang kayu bila masa turun masa jatuh. Tu macam tempat pukul ni. Tempat mancing. Sekarang lah. Dari sini pula. Okay. Stay tuned on Pony Channel. Bye-bye. Yeah.